Kaum Melanau merupakan masyarakat etnik di Sarawak yang mempunyai adat dan keistimewaannya yang unik. Dalam kehidupan sehari mereka, setiap perbuatan dan tingkah laku mempunyai kepercayaan yang tersendiri, termasuklah kepercayaan terhadap alam, asal-usul kejadian manusia, cara perubatan dan majlis keramaian. Begitu juga dengan adat atau tradisi pengebumian yang dilaksanakan kaum ini pada suatu ketika dahulu. Hingga sekarang, masih wujud lagi satu tinggalan sejarah, iaitu tiang pengebumian golongan bangsawan dikenali sebagai Jerunei yang terdapat di kampung Tellian Muka. Untuk kisah lanjut mengenai Jerunei ini, ikuti laporan yang disediakan wartawan Akmal Saleh. Jerunei merupakan satu tradisi pengebumian bagi masyarakat atau golongan bangsawan yang berfahaman animisme, iaitu agama yang mempercayai makhluk halus dan roh yang dikenali sebagai ipo. Difahamkan kepercayaan animisme ini masih kekal hingga sekarang, namun bilangan penganutnya amat sedikit ekoran peredaran zaman serta pendidikan. Jerunei adalah salah satu lambang bersejarah bagi masyarakat suku kaum Melanau. Dan Jerunei juga merupakan imej dan kepribadian suku kaum ini yang melambangkan ketamadunan mereka pada waktu itu. Dan Jerunei ini akan dibina menggunakan kayu belian yang cukup besar dan tua, kerana kayu ini boleh bertahan lama biarpun terkena hujan ataupun panas sehingga ratusan tahun. Dan di luar tiang Jerunei ini, kebiasaannya akan diukir motif yang indah seperti flora dan fauna, naga, buaya dan sebagainya tertakluk kepada kedudukan bangsawan tersebut. Menurut pengerusi pertubuhan Impian Muka, Benedict Peter, terdapat dua versi cerita mengenai Jerunei yang terdapat di Muka. Versi pertama menyatakan Jerunei ini sebenarnya sempadan kampung, yang mana pada zaman dahulu tiang Jerunei ini akan menjadi tanda bagi individu yang datang ke kampung Tellian. Manakala versi kedua pula menyebut Jerunei adalah tiang pengebumian golongan bangsawan. Di kampung Tellian sahaja, terdapat empat Jerunei yang masih wujud, iaitu Jerunei Anek Uda, Jerunei Tuan Puteri, Jerunei Bersungau dan Jerunei Kampung Megau. Dan antara kisah Jerunei paling menarik adalah kisah Jerunei Tuan Puteri. Jerunei Tuan Puteri ini adalah ada cerita di sebalik dia. Mula-mula yang bangsawan tu, dia ada permintaan terakhir semasa dia masih hidup. Permintaan dia, kalau saya meninggal, saya mau didirikan sebuah jerunei melambangkan kemegahan saya dan kekayaan saya. Jadi apa boleh buat, jodoh dan ajal maut itu di tangan Tuhan. Yang meninggal dahulu adalah anak kepada bangsawan tersebut. Jadi apabila anak bangsawan tersebut meninggal, jerunei yang sepatutnya untuk bangsawan tadi diberikan kepada anak dia. Jelasnya lagi, ketika hayat Tuan Puteri itu mempunyai dua sahabat karib, iaitu seorang perempuan dan seorang lelaki. Semasa proses mendirikan Jerunei, dua sahabat ini dikatakan sanggup menemani Tuan Puteri di alam abadi. Okey, sebelum mendirikan Jerunei, seorang korban budak lelaki akan disimpan di bawah pohon Jerunei itu, dan Jerunei itu akan didirikan di atas korban budak tadi. Dan selepas dia berdiri, tulang temulang raja tadi akan disimpan di tempayan, dan perempuan korban tadi akan diikat di atas. Untuk pengetahuan semua, menurut cerita, korban-korban ni tidak pernah dipaksa. Mereka secara sukarela, sebab sebagai membalas budi mereka kepada bangsawan-bangsawan, sebab mereka ni anak yatim piatu kebanyakan. Dan mereka telah dijaga dari kecil sehingga mereka besar. Ini merupakan Jerunei Kampung Megau, yang mana dari lokasi saya berdiri sekarang ini sehinggalah 500 meter ke depan lagi merupakan kampung ataupun rumah panjang Melanau yang pada ketika itu dikatakan hangus, sehingga itulah nama Jerunei ini dinamakan sebagai Jerunei Kampung Megau ataupun Jerunei Kampung Hangus yang terbakar pada ketika dahulu. Dan sebagai tanda rumah hangus tu, Jerunei itu digelar sebagai Jerunei Megau, dan dipercayai juga Jerunei Kampung Megau tu, jika ada seseorang yang sakit, dia boleh mengambil sepihan-sepihan Jerunei itu dan dibuat sebagai ubat.
berbagai-bagai jenis ubat. Sehubungan itu mengenai Jerunei Anek Uda pula, ia difahamkan didirikan oleh bangsawan yang datang ke kampung Tellian dan kemudian berasa tercabar oleh kemegahan dan keindahan Jerunei sedia ada di kampung itu. Bagaimanapun, Jerunei yang hendak didirikan oleh bangsawan tersebut tidak lengkap kerana tidak ada korban. Jadi dia telah merayu seorang perempuan di kampung itu dan dia berjanji bermacam-macam dengan perempuan itu. Pada malam hari, pada siang hari, perempuan yang dirayu dia tadi akan diikat di Jerunei. Dan pada malam hari, dia akan menurunkan perempuan itu. Akan tetapi selepas tiga malam, pedagang tadi telah melarikan diri dan perempuan itu tetap menjadi korban di situ. Dan akhir sekali adalah Jerunei Bersungau. Bersungau adalah nama gadis korban dan dipercayai pada kurun ke-18, korban ini telah diselamatkan oleh saudagar dari Rajang. Dan dipercayai juga Jerunei ini merupakan Jerunei yang terakhir di kampung Tellian kerana pada pemerintahan Brook telah mengharamkan buruan kepala dan juga pengorbanan manusia. Dan sebenarnya ada satu lagi Jerunei yang terdapat di kampung Tellian ini, iaitu Jerunei Amo ataupun Jerunei Hantu. Dan ia dikatakan hanya boleh dilihat oleh individu yang bertuah. Dan Jerunei ini juga dikatakan condong kerana pada waktu itu, Amo ini tadi mendirikannya pada waktu siang dan Jerunei ini tidak siap. Jadi bagaimana? Menarikkah cerita-cerita warisan yang ada di Mukah? Jadi jangan lepaskan peluang anda untuk datang ke Mukah dan lihat sendiri warisan dan tinggalan sejarah yang ada di sini. Sekian saja buat masa ini, laporan Akmal Saleh dan juru kamera Fikri Razak dari Mukah Sarawak untuk TVS.